السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Muslimin, muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini kita dapat sekali lagi bersama-sama dalam siri kuliah online kita membicarakan hadis-hadis yang berkaitan dengan keindahan Islam, kecantikan Islam, kemurnian Islam. Yang mudah-mudahan insya-Allah kita sebagai penganutnya, sebagai umatnya adalah orang-orang yang akan mempamerkan dan menunjukkan kepada masyarakat sudut-sudut keindahan Islam itu, supaya mudah-mudahan ianya akan menarik minat, menarik hati-hati orang-orang yang bukan Islam, supaya mereka menganut Islam dan mereka sama-sama hidup dalam sebuah agama, itulah agama Islam, agama yang indah, agama yang cantik, agama yang murni. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Untuk pagi ini kita akan melihat dan meneliti sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana dalam hadis ini Nabi menyebutkan satu tempat, satu tempat yang kadang jarang kita dengar. Boleh katakan kita tidak pernah dengar. Iaitulah Ghadratul Khabal. Ghadratul Khabal. Ghadrah al-Khabal. Maknanya muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Untuk siapakah Ghadrah al-Khabal ini? Untuk siapakah dia? Ini di antara kita nak cuba melihat pada pagi ini. Adakah dia tempat orang-orang yang mendapat kebahagiaan ataupun orang-orang yang mendapat kecelakaan? Adakah dia tempat orang-orang yang baik ataupun dia tempat orang-orang yang tidak baik? Ini di antara hadis yang menceritakan kepada kita tentang perkara ini. An Abdullah ibni Umar radhiyallahu anha. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala: Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul: Wa man qala fi mu'minin ma laysa fihi askanahu Allah raghbatal khabal hatta yakhruja mimma qala, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ringkas, hadis yang pendek, tetapi memberikan satu pengajaran yang sangat bernilai bagi kita orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhumah, berkata Abdullah ibni Umar ataupun Ibnu Umar, aku pernah mendengar, sami'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, aku pernah mendengar Rasulullah bersabda. Apa yang Nabi sabda? Nabi kata, wa man qala fi mu'minin ma laysa fihi, Nabi kata, dan barang siapa, barang siapa ni, sesiapa saja yang berkata kepada orang mukmin, berkata kepada orang mukmin ma laysa fihi,
yang tidak ada padanya. Berkata pada orang mukmin yang tidak ada padanya. Ya, dia tak buat, bukan sifat dia, bukan perilaku dia, bukan tingkah laku dia. Tak ada perkara yang disebut itu pada diri sahabat dia, seorang mukmin. Maka ya, Nabi menyebutkan askanahullah. Maka Allah Ta'ala akan menempatkan dia. Ya, Allah Ta'ala akan menempatkan dia, meletakkan dia raghbatal khabar. Ya, raghbatal khabar. Menempatkan dia, memasukkan dia ke dalam ataupun ke tempat raghbatal khabar. Hatta yakhruja mimma qala. Sehinggalah dia keluar daripada berkata-kata sedemikian. Ya. Sehinggalah dia keluar daripada berkata-kata. Sehinggalah dia berhenti daripada berkata-kata yang tidak sebenar kepada sahabatnya. Hadis ini muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, diriwayatkan oleh Al-Imam Abu Daud. Hadis yang ke-3557 dan hadis ini adalah hadis sahih. Baik, daripada hadis ini muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, kita boleh mengambil beberapa pengajaran iktibar untuk diri kita. Yang pertama, Islam mendidik umatnya. Ya, Islam mendidik umatnya. Mendidik kita lah. Ya, kita adalah umat Islam. Ya, kita adalah umat Rasulullah SAW. Kita adalah hamba Allah. Islam mendidik umatnya, yakni kita, agar sentiasa berakhlak. Ya, agar sentiasa berakhlak. Dengan akhlak yang mulia. Beradab dengan adab yang sopan. Ya, dalam hubungan sosial dengan orang lain. Dalam kita berhubung dengan orang lain, kita bersama dengan orang lain, ya, kita bermasyarakat, maka kita dikendaki untuk ya, berhubung dengan dengan berakhlak, akhlak yang baik, ya, beradab yang baik, yang sopan. Ini adalah ajaran Islam kepada kita. Jika seseorang Muslim itu menuduh seorang Muslim yang lain, padahal Muslim yang dituduh itu ataupun padahal tuduhan yang disebutkan itu tidak ada fakta. Tidak ada fakta, tidak ada kenyataan. Maknanya tidak ada alasan, saja disebut. Tak ada fakta, tak ada proof, tak ada kenyataan. Ya. Apalagi tidak ada asas dan bukti. Tak ada bukti, tak ada asas. Ya. Kita tuduh seseorang itu melakukan kejahatan. Dengan tidak ada bukti, kita dengar saja orang kata. Tak ada bukti, tidak ada asas, tidak ada fakta. Ya. Tidak ada saksi. Maka tuduhan itu akan membawa orang yang menuduh itu ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab itu muslimin muslimat sekalian, kita nak menuduh, nak menceritakan tentang pribadi seseorang, mesti ada faktanya, mesti ada asasnya, mesti ada saksinya, mesti ada proofnya yang boleh kita tunjukkan, yang boleh kita beritahu. Dan fakta itu fakta yang betul, bukan fakta yang kita dapat daripada orang yang kita pun tidak kenal. Ya, biasanya kita dalam masyarakat kita sebut, saya dengar orang kata. Ya, aku dengar orang kata. Aku dengar orang kata itu bukan fakta, itu bukan saksi, itu bukan hujah, itu bukan kita kata bukti. Ya. Bukti itu kita lihat sendiri sebagai contoh. Bukti itu ialah kita membaca sendiri tulisan dia. Kalau dalam bentuk tulisan, kita baca tulisan dia. Ya. Ingat bahawa orang yang menuduh seorang mukmin yang lain, tanpa bukti, tanpa asas, tanpa fakta, ya, tanpa saksi, ingat bahawa neraka sedang menunggu dia. Ya, neraka sedang menunggu dia, neraka sedang menanti dia. Ini di antara
perkara yang perlu dia ingati. Dan Rasulullah SAW dalam hadis ini, hadis yang sedang kita bicarakan pada pagi ini, memberi ancaman yang keras. Ancaman yang keras bagi seseorang yang menuduh orang mukmin yang lain. Seorang mukmin yang baik, seorang mukmin yang soleh, seorang mukmin yang tidak melakukan keburukan, tidak melakukan perkara yang jahat, tapi dia tuduh dengan tuduhan yang tidak pernah dilakukannya. Dengan tuduhan yang tak pernah dia buat, tak pernah dilakukan. Maka Allah Subhanahu wa taala menjanjikan untuk menempatkan dia, Allah Taala akan menempatkan dia dan memasukkan dia ke dalam radghatul khabal. Radghah al-khabal. Soalannya ialah, apa dia radghah al-khabal ini? Apa dia radghatul khabal ini? Radghatul khabal ialah satu tempat yang berisi dengan cairan, tempat yang berisi dengan cairan dari penduduk neraka. Ini tempat yang akan didiami oleh orang yang menyebut, orang yang menuduh seorang mukmin yang lain tanpa bukti, tanpa fakta, tanpa asas, tanpa saksi. Maka Allah Ta'ala akan menempatkan dia di Radghatul Khabal, iaitu satu tempat di mana di sini tempat ini berisi dengan cairan, berisi dengan cairan-cairan daripada penduduk neraka. Daripada penduduk neraka. Cairan ini berbentuk keringat, berbentuk peluh, berbentuk darah, berbentuk nanah, berbentuk kotoran-kotoran yang keluar daripada apa yang dikatakan oleh dia. Cairan-cairan, kotoran-kotoran, nanah-nanah yang datang, yang keluar daripada ahli neraka. Yang cairan daripada ahli neraka, kotoran daripada ahli neraka, nanah daripada ahli neraka, keringat peluh daripada ahli neraka, maka di situlah akan ditempatkan orang-orang yang menuduh orang Muslim yang lain tadi tanpa saksi, tanpa bukti. Tempat itu dinamakan oleh Nabi dalam hadis ini ialah Radghatul Khabal. Radghatul Khabal. Radghatul Khabal. Kenapa ditempatkan mereka di sini? Kerana mereka melakukan fitnah. Bila mereka dikeluarkan daripada tempat ini, mereka dikeluarkan daripada tempat ini, sehingga dia mengeluarkan daripada berkata yang sedemikian, sehinggalah dia berhenti daripada berkata yang sedemikian. Sehingga dia berhenti daripada berkata-kata perkara yang tersebut. Ini disebutkan oleh Nabi SAW. Dan mereka berhenti daripada membuat ataupun melakukan tuduhan tersebut dan memohon maaf daripada orang yang dikatakan itu. Ini di antara benda yang agak berat muslimin-muslimat sekalian, memohon maaf. Bayangkan kalau orang yang telah dikatakan itu telah meninggal dunia, dia terpaksa minta maaf di hari akhirat kalau mampu. Ini di antara kebimbangan ataupun didikan oleh Rasulullah kepada kita umat Islam, bagaimana kita nak hidup dalam masyarakat dengan membawa keindahan dan kecantikan Islam. Orang Islam tidak akan sekali-kali membuat tuduhan tanpa bukti, tanpa asas, tanpa saksi. Orang Islam kata-katanya, perkataannya, bicara yang penuh dengan sopan. Bicara yang penuh dengan keindahan. Bicara yang penuh dengan sopan santun.
bicaranya bicara yang penuh dengan mutiara hikmah. Ya. Sebab itu, muslimin muslimat sekalian, ya, orang-orang dahulu, orang-orang tua kita dahulu, mereka bila berbicara, mereka banyak menggunakan bahasa-bahasa kiasan. Ya, perumpamaan, peribahasa. Ya. Kenapa? Kerana itu di antara cara mereka kadang-kadang mengkritik ataupun menyebut, ya, ataupun membetulkan suasana-suasana yang berlaku dalam masyarakat dengan bahasa-bahasa yang indah. Ya, supaya difahami. Ya, dia faham dan ya, dan tidak terasa hati. Ini orang-orang dahulu kita. Ini budaya yang dibawa oleh ahli masyarakat kita yang orang-orang lama di antara kita. Oleh itu muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Sebagai penutup bicara pada pagi ini, kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjauhkan kita, menjauhkan ahli keluarga kita, menjauhkan masyarakat kita daripada sifat mengumpat ini, daripada sifat membuat fitnah ini, sama ada dalam bentuk perkataan, percakapan, tulisan, maupun kita hantar, kita forward sesuatu maklumat yang tidak benar dan tidak dipastikan kebenaran. Ya, jangan kita mudah forward sesuatu yang kita tidak pasti kebenarannya. Ya. Nak forward satu perkara, kita kena ingat, ya, apakah manfaat yang boleh diambil daripada, ya, mesej ataupun sesuatu yang kita forward itu, yang kita hantar tu. Apa kebaikan? Kalau tidak ada kebaikan, ya, terutama forward benda yang melibatkan, kita kata, peribadi seseorang, tidak ada manfaat apa-apa, maka jangan kita forward. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Kadang-kala kita ni dalam kehidupan kita, dalam masyarakat kita ni sangat mudah untuk menyalahkan orang lain, ya, menyebutkan aib orang lain. Dalam semalam sebagai contoh, ya, dengan berlakunya satu kematian, ya, ataupun kembali ke rahmatullah salah seorang daripada tokoh aktivis seniman kita, ya, kita dapati ada di antara orang-orang Islam yang jahil, ya, orang-orang Islam yang jahil, ya, mereka menceritakan sejarah-sejarah silam. Mereka menceritakan peristiwa-peristiwa silam, sudut-sudut, kita kata, gelap seseorang, sedangkan orang itu telah meninggal dunia. Ya. Ini satu perkara, ya, satu perkara yang menyalahi adab. Yang menyalahi adab. Ya. Kenapa kita tidak sebut waktu dia hidup? Kenapa kita tidak sebut waktu dia sihat? Kenapa kita menyebut menanti waktu dia sakit, waktu dia meninggal, baru nak sebut? Sejauh mana dakwah kita, sejauh mana kita telah memberitahu perkara tersebut kepada dia waktu dia hidup? Apabila seseorang itu telah meninggal dunia, yang menjadi kewajipan kepada kita lah mendoakan kebaikan bagi dia, mendoakan kerahmatan bagi dia. Ya, dengan tidak menyebut sudut-sudut gelap dalam hidupnya, ya, sepanjang hidupnya. Kerana kita juga mempunyai sudut-sudut gelap kita. Kita juga mempunyai sudut-sudut, ya, yang buruk kita. Maka akhlak seorang mukmin, apabila meninggal seseorang, maka jangan disebut perkara-perkara buruk yang telah berlaku dalam hidupnya. Ya, yang buruk itu kita mohon dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala
agar Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat Ar-Rahmannya, sifat Ar-Rahimnya mengampuni dosa-dosa ya sahabat kita itu. Ya, doakan demikian. Ya. Jangan sebut perkara yang buruk, doakan kebaikan untuk dia. Ya, perjalanan hidup dia yang seterusnya. Ini di antara perkara yang perlu dalam kehidupan kita ya sebagai seorang muslim, sebagai seorang mukmin. Muslimin, muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Islam bukan untuk dibicarakan sahaja. Islam bukan untuk dituturkan sahaja. Islam bukan hanya meniti di bibir-bibir umatnya sahaja. Tapi Islam adalah satu agama yang dilaksanakan, diterjemahkan dalam kehidupan kita sebagai seorang Muslim, sebagai seorang mukmin. Mudah-mudahan insya-Allah bicara pada pagi ini akan memberikan kebaikan dan menatijahkan satu yang memberikan manfaat pada diri kita. Sekali itu untuk pagi ini insya-Allah bertemu pada pagi besok dalam siri dan ruangan yang sama. Ma asabana min hasanatin faminallah wa ma asabana sayyi'atin famin anfusina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.